Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada My Metro, Perdana Menteri Tidak Umum JKP 5.0 bernama silap lapor. Kuala Lumpur, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak mengumumkan mengenai geran khas prihatin JKP 5.0 sebagaimana yang dilaporkan oleh Bernama berikutan sidang media yang diadakan beliau semalam. Dalam sidang media itu, Perdana Menteri hanya menyebut mengenai jumlah keseluruhan kerajaan menyalurkan peruntukan berjumlah RM6.1 bilion menerusi JKP 1.0, 2.0, 3.0, 4.0 dan JKP tambahan bagi meringankan beban keuangan perusahaan kecil dan sederhana PKS Mikro termasuk penjaja, peniaga pasar malam dan lain-lain. PKS membentuk 98% daripada entiti perniagaan di Malaysia dan menyumbangkan hampir 40% kepada keluaran dalam negara kasar. Sejak March 2020, kerajaan membelanjakan lebih RM15 bilion, membabitkan 330 ribu majikan dan sudah membantu mengekalkan lebih 2.7 juta pekerjaan setakat ini. Untuk peniaga PKS, lebih RM20 bilion dalam bentuk pinjaman mudah diperuntukkan melalui skim pinjaman Bank Negara Malaysia PKS dan skim pembiayaan mikrokredit kerajaan. JKP adalah satu daripada pelbagai inisiatif kerajaan dalam memastikan kelangsungan perniagaan, terutamanya PKS yang terjejas akibat kawalan pergerakan. Bernama meminta maaf dan menyesali atas kesilapan laporan itu.